Okey, jom saya ajar cara buat cili jeruk. Sedap sangat. Sedap sangat. Rapuh, rangup. Tapi yang penting jangan letak air. Okey, ni cili jeruk. Ni cili muda, hijau. Saya potong. Buang biji dia. Ni buang biji dia. Okey, kita guna cuka, gula, garam. Botol kaca. Kalau elok letak dalam botol kaca. Okey, kita letak ni cili ni kat dalam botol kaca. Okey, garam. Dalam 1 sudu teh. Okey, gula 7/10 sudu teh. Okey, cuka sehingga tertutup cili. Okey, siap. Okey, dah siap. Lagi letak dalam peti ais, lagi 3 jam dah boleh makan dah.